Dalam video kali ini saya nak berkongsi dengan anda tentang step by step bagaimana untuk buat duit dengan Shopee. Kepada sesiapa yang pertama kali datang ke channel YouTube saya Wan Muhammad Ali. Dalam channel YouTube ni saya berkongsi dengan anda tentang cara buat duit secara online. Kalau anda berminat dengan topik-topik seperti ini, jangan lupa tekan button subscribe dan tekan loceng untuk pastikan anda mendapat notification apabila saya update video-video yang baru. Okay, so kali ni saya nak kongsi dengan anda tentang cara buat duit dengan Shopee step by step. Okay, langkah demi langkah. Dalam video-video sebelum ni saya dah hasilkan 2 video tentang cara buat duit dengan Shopee, tetapi dia tidak lengkap. Okay, saya hanya berikan kepada anda bagaimana nak dapatkan supplier dan bagaimana nak masukkan produk. So kali ni saya nak tunjukkan kepada anda step by step secara ringkas, okey, bukan secara teknikal. Untuk teknikal anda boleh tengok video yang sebelum ni. So sebelum tengok video sebelum ni, habiskan video ni dahulu. Okey, yang pertama, sebelum anda buat duit dengan Shopee, anda mestilah mempunyai akaun Shopee. Okey, kalau anda dah pernah membeli dengan Shopee sebelum ni, anda pernah membuat order dan sebagainya, bermaksud anda dah pun ada akaun Shopee. Cuma anda mungkin belum ada kedai di Shopee lagi. So yang pertama, anda perlu ada akaun dulu. So kalau katakanlah anda hanya nak gunakan akaun yang sedia ada tu sebagai akaun untuk membeli, okey, biarkan dia di situ. Buka akaun baru satu lagi menggunakan email yang baru. Okey, so selepas anda dah ada akaun ni, apa yang anda perlu buat adalah buka kedai di Shopee anda. Macam mana nak buka di kedai di Shopee anda? Anda boleh tengok video saya yang sebelum ni macam mana cara dia. Okey, so selain daripada tu, apa yang perlu anda buat adalah anda kena aktifkan shipping. Okey, aktifkan shipping ni adalah anda perlu membuka Shopee menggunakan desktop ataupun komputer anda. Kalau anda guna telefon, okey, boleh juga anda pergi ke Google Chrome. Okey, jangan guna mobile apps. Okey, jangan guna app Shopee tu, jangan. Anda pergi ke Google Chrome dan anda view desktop. Okey, desktop view untuk Shopee tu. So selepas tu anda pergi cari bahagian shipping dan aktifkan yang itu. Yang itu kena aktifkan dulu, barulah anda boleh submit produk dalam kedai Shopee anda. Okey, tu yang kedua. Yang ketiga, apa yang perlu anda buat adalah daftar sebagai ejen dropship. So daftar sebagai ejen dropship ni terpulang kepada anda lah. Anda nak jadi dropship kepada produk apa? Anda nak jadi dropship kepada produk kecantikan ke, produk apa ni, aksesori rumah ke, aksesori pakaian ke, fashion ke, tudung ke, terpulang kepada anda nak jadi ejen kepada produk apa. Yang itu anda kena survey. Anda pergi dekat Google, type ejen dropship diperlukan. Okey, type dekat Facebook, okey, siapa-siapa yang ada sediakan business dropship. So join mereka, daftar dengan mereka. Bila anda dah daftar, anda dah jadi ejen dropship yang sah. So anda boleh mula menjual produk-produk yang ada, yang mereka sediakan. Okay, so langkah yang keempat, apa yang perlu anda buat adalah listing produk. Okay, anda dah jadi ejen, supplier anda dah senaraikan apa produk yang anda boleh jual. Ambil produk tu, masukkan ke dalam kedai Shopee anda. Okay, itu langkah yang keempat. Masukkan produk-produk dalam Shopee anda, dalam kedai anda. Letak gambar cantik-cantik, letak detail produk tersebut, okay? Dan apa-apalah maklumat berkaitan produk tersebut supaya orang dapat info yang tepat dan detail, supaya orang yang nak membeli yakin untuk membuat pembelian dengan anda. Seterusnya, langkah yang kelima. Yang kelima, apa yang perlu anda buat adalah marketing. Okey, buat iklan, buat marketing. Anda boleh posting di Facebook, anda boleh hantar message kepada kawan anda dalam WhatsApp, anda boleh post di IG dan sebagainya. Terpulang kepada anda post di mana sahaja. Buatlah marketing. Kalau rasa anda pandai menggunakan FB ad untuk buat iklan, guna FB ad. Kalau anda pandai Google ad, guna Google ad. So tak kisah. Yang penting orang boleh jumpa produk anda. Dalam Shopee juga ada ads, okey, ada iklan. So anda pun boleh menggunakan ads dalam Shopee juga supaya orang nampak produk anda. So kalau anda dah listing produk dalam Shopee tapi tak ada orang yang tengok, apa yang berlaku? Apa yang berlaku hanyalah
krik, tidak ada orang membeli. Okay, so anda kena buat marketing selepas anda dah listing produk dalam Shopee. So itu langkah yang kelima. Seterusnya langkah yang keenam, uruskan jualan. Okay, selepas anda buat marketing, setelah anda buat ads, biasanya akan berlaku jualan dalam kedai Shopee anda. So ada ramai yang mesej saya, tuan saya dah ikut langkah yang tuan bagikan, saya dah letak produk dalam Shopee, lepas tu ada sale, terkejut, ada sale lah pula kan. So tak tahu macam mana nak buat sebab produk tak ada dekat tangan dia. Mudah saja, jangan risau. So bila anda dah berjaya membuat jualan, okay, anda berjaya membuat jualan, so anda akan dibayar oleh pelanggan kepada Shopee. Maksudnya pelanggan tu masa dia order tu, dia bukan bayar duit kepada anda, dia bayar duit kepada Shopee. So Shopee pegang duit tu, okay, dia pegang dulu, dia tak bagi pada anda lagi. So jadi anda kena keluarkan bajet sikit lah. Okay, bajet sikit, anda kena beli dengan supplier. Okay, beli supplier dengan supplier anda. So berikan alamat pelanggan tadi. So anda bayar guna duit anda dulu. Jangan risau sebab duit anda dah masuk dalam Shopee. Cuma Shopee hold dulu selagi pelanggan tak terima produk tu. Selagi itu Shopee akan hold duit tu. So anda bayar kepada supplier, beli produk tu dan letakkan alamat pelanggan. So supplier akan post kepada pelanggan dan dia akan berikan nombor tracking kepada anda. So apa yang perlu anda buat selepas order, selepas supplier hantar, anda pergi pada Shopee anda, tengok pada bahagian shipping, masukkan syarikat pos apa yang anda gunakan ataupun yang supplier anda gunakan dan berikan nombor tracking, kemudian update. Okay, so klien anda, pelanggan yang membeli produk dalam Shopee anda tadi akan dapat notification bahawa produk itu telah pun dihantar, di post, okay, dan ini dia nombor tracking. So anda update nombor tracking tu. So selepas tu mereka boleh track lah, mereka boleh tengok produk tu dah berada di mana menggunakan nombor tracking tersebut. Okay, so ini yang ramai orang tak faham. Okay, orang-orang yang baru nak start tak faham selepas dapat order nak buat apa. Macam saya cakap tadi, simple je. Okay, order dengan supplier, bayar guna duit anda dulu, berikan alamat pelanggan dan minta nombor tracking post. Okay, selepas tu dah dapat nombor tracking, anda pergi masuk dalam anda punya Shopee, buka bahagian shipping, masukkan nombor tracking tersebut dan hantarkan kepada pelanggan. Okay, itu saja. So apabila pelanggan telah terima produk, Shopee akan keluarkan notification bahawa dia telah pun receive, dia dah terima. So bila dia tekan button receive tu, terima tu, duit akan di-release, okay, akan dimasukkan ke akaun e-wallet Shopee anda. Okay, dia bukan masukkan dalam akaun bank kita, dia masuk dalam e-wallet, dalam akaun Shopee kita, dalam akaun kedai Shopee kita. Kalau kita nak keluarkan, kita just transfer ke akaun bank kita. Mudah saja, okay, ada proses dia. Anda boleh transfer ke akaun bank anda. So itu langkah yang ke-6 tadi, uruskan jualan. Yang ke-7, okay, update shipping. Yang ke-8, okay, terima payment. Okay, terima payment. Okay, saya dah cerita. Yang ke-8, anda terima payment daripada Shopee. So selepas tu terpulanglah kepada anda nak biarkan duit anda dalam akaun Shopee anda ataupun nak transfer ke dalam akaun bank anda. Very simple, hanya 8 step sahaja. So saya cerita tadi secara ringkas, secara step by step. So anda boleh follow. Tapi kalau anda tak faham, anda tak tahu dari sudut teknikal macam mana nak cari produk, apakah produk yang bagus, okay, siapakah supplier yang bagus, macam mana nak pastikan produk anda tu orang berminat, ayat apa nak tulis, posting macam mana nak buat, macam mana nak bagi orang follow anda, semua-semua ni anda kena belajar. So saya cadangkan untuk anda dapatkan ebook yang saya senaraikan link di bawah ni dan saya tunjuk skrin, okay, saya keluarkan skrin sekarang. So anda boleh tengok skrin ni tentang cara buat duit dengan Shopee. So anda boleh tengok pada bahagian description di bawah, anda boleh tengok pada bahagian komen pertama ataupun pin komen di bawah. Saya ada berikan link untuk anda belajar daripada ebook yang ditulis oleh orang yang telah membuat banyak duit dalam Shopee, yang telah berjaya membina kedai Shopee dengan membuat duit ratusan ribu ringgit. Okay, so itu adalah yang terbaik kalau anda nak belajar. Anda tak boleh belajar secara ringkas macam ni, bertanya dalam YouTube dan sebagainya, yang tu tak detail. Okay, anda boleh explore sendiri tapi akan habis banyak masa.
cadangan saya, anda carilah guru-guru yang betul-betul mempunyai credibility, yang dah buat, yang dah berjaya, dan anda follow mereka, anda dapatkan tutorial mereka, so anda boleh bertanya dengan mereka nanti. Okey, kalau anda tak laburkan, kalau anda tak belajar daripada apa yang diorang dah buat, so siapa nak guide anda? Okey, tidak ada orang nak guide anda. Jadi carilah guru, investlah sedikit untuk berjaya. Okey, sekian saja daripada saya. Jumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Jangan lupa tekan button subscribe di bawah dan tekan loceng untuk dapatkan notification tentang cara-cara buat duit yang saya akan kongsikan di masa akan datang. Jumpa lagi.